Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjuk cara nak troubleshoot apa masalah mesin. So troubleshoot ni apa? Troubleshoot ni kita nak mengenal pasti apakah masalah yang berlaku pada mining mesin kita. Tak kira lah SC, GPU, FGPA ataupun yang terbaru ialah GreenTech. So kita nak tengok apa masalah mesin kita. Pertama kita kena buka dan kita memerlukan tools. Okay, ini adalah tools basic, screwdriver, dan juga kalau nak senang tak nak sakit kepala, kita beli benda ni yang mana kita boleh buka punya sini. So penting untuk kita tengok kat dalam mesin kerana kita nak diagnose apakah masalah. Semua benda dalam dunia ni ada masalah. Jangan kata apa ni, investment tak ada masalah, mining tak ada masalah, semua ada masalah, tapi yang penting kita nak cuba cari dan selesaikan masalah. Okey, kita buka dulu. Tarik. Kenapa perlu ada toolbox? Kerana kita boleh letak di sini. Seterusnya kita buka sini. Jalan lagi, kita buka sini pula. Sebab apa? Semua benda dalam dunia ni kena servis, kereta, motor dan juga mesin mining. So bila kita nak servis, kita nak kena check dulu apakah masalah yang berlaku. So lepas kita buka, check. Kadang-kadang yang rosak bukanlah mesin, tetapi kipas tidak masuk pada soket yang betul. Okey, main masuk rapat sikit, kita tengok kat sini. Okay. So di sini ni kita menggunakan P106GB, P106 juga. Ini pun P106, ini 1070. So bila kita nak tengok apa masalah dia, kita pertama kali kita kena buka lah. Kita buka. Okay, masuk dalam sini, tengok sikit. So di sini bila kita buka baru kita tahu hanya satu kipas yang berfungsi. Ni tak berfungsi. Ni tak berfungsi juga. So bila kita tahu dia tak berfungsi, apa kena buat? Pertama yang kena buat ialah kita tutupkan dulu. Okey, kita tutup. Kedua, kita check soket. So ni kita punya tempat untuk masukkan. Kita tengok yang ni. Ni adalah kipas punya soket, kita try buka. Okay. Bila kita try, apa tujuan kita buka? Pertama ialah kita nak tengok apakah masalah dia. Yang ni kita buka dulu. Okey. Lepas tu kita try tengok. Okey. So kipas yang ni untuk yang tengah. Okey, nak check lagi. Tutup. Cabut. Cabut. Dan juga yang ni kita cabut. Kita nak tengok sama ada yang ni bermasalah ataupun soket. Kita ambil yang pertama tadi, kipas yang kita nampak elok, kita masukkan kepada yang kedua. Ni yang kedua, tengok. 1, 2, 3, 4, 5. So kita masukkan. Okey. Yang lain dah cabut, kita tekan. So yang nombor 1 elok. Tengok kat muka sini.
Yang nombor 1 punya kipas elok. So kita cuba cabut yang nombor 1. Okey. Kita ambil yang kedua ni. Okey, kita masukkan. Orang tanya kenapa bayar diagnose ni kena bayar? Sebab kena cari masalah. Menyelesaikan masalah tu adalah bukan benda yang senang. Ni confirm lah. Kipas kong. Ni tengok tak jalan langsung kan yang ni. Okey, so kipas kong kita cabut. Kenapa kita cabut? Kerana ia akan mendatangkan beban kepada kipas. Okey, dan ni yang ujung sekali kita nak tengok. On sama. Dah meninggal. So kita nak tahu dia dah meninggal confirm ke tak, kita ambil yang pertama tadi, yang elok lah. Yang elok kita ambil. Lepas kita ambil, kita cuba yang elok saja. Okey, ni 2 dah kong. Assalamualaikum. Nanti sekejap lagi kita buka, kita kena bagi tahu pada owner lah. Kipas dia dah kong. So kita test soket ni pula. Kita test soket. Tengok kat sini. Soket dia jalan. Okay, kita tutup. Kita test pula yang kedua. Dia kena test. Ni yang mencabar kan. Mencabar. Test lagi. Okay, yang ni sah-sah lah. Nombor 2 punya elok. Kita cuba pada nombor 3. Kenapa kena cuba? Tengok dekat buku. Kenapa kena cuba 1 sampai 5? Sebab kita nak tengok adakah soket daripada 1 hingga 5 bermasalah ataupun kipas. Itu tujuannya untuk kita nak diagnose satu persatu masalah mesin kita. Okey. So dah terang lagi bersuluh. Yang bermasalah ialah kipas. So apa nak kena buat? Kita kena tanggalkan lah. Kena tanggalkan. Dan kita order kipas. Sebab apa? Sebab kipas ni kita boleh beli. Tapi sekiranya mesin tak sejuk, itu dah jadi beban kepada mesin. Senang cerita, bila dia tak sejuk, dia tak perform lah. Dia tak perform. Ni kipas dah Assalamualaikum, boleh masuk museum. Letak sini. Ni pun sama. Diagnose masalah ni bukan kerja senang lah, senang cerita kan. Orang boleh cerita, alah senang tu kan. Kita bagi dia barang, kau tolong buat. Lari tu lah selalunya. Okay, so kenapa kita pakai banyak tools? Kerana bila tak boleh buka, kita boleh pakai tools yang lain. Ini dah kategori tak boleh buka ni. So itu standby. Alatan semua untuk buat kerja kena lengkap. Dia tak boleh buat ala kadar kan. Bila ala kadar, kita pun akan dapat hasil pun ala kadar. Okay.
dia Assalamualaikum. Walaupun nampak rupa dia cantik, nampak elok macam tak ada masalah ke apa, tapi kerana kita dah test, kita dah cucuk pada semua 5 lubang, ia menunjukkan yang kipas ni dah Assalamualaikum. So tempatnya sama ada buang tong sampah ataupun simpan dekat museum. Tak ada repair. Okey, itu je yang kita nak share hari ni. Semoga apa yang saya share kawan-kawan dapat gunakan ilmu ni untuk diagnose kita punya mesin di rumah. So saya percaya daripada 2015 hingga sekarang ada lebih kurang 2000 lebih 2000 lebih customer-customer kita seluruh Malaysia, dan ada yang global sampai Pakistan, India, Singapura, customer-customer yang beli mesin dengan kita. So semoga apa yang saya share hari ni dalam video ni dapat bantu kawan-kawan diagnose mesin dan check apa masalah yang berlaku dekat mesin kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.